daripada duduk bersembang, akhirnya tercetus idea untuk menyempurnakan fardu kifayah dengan menawarkan khidmat pengurusan jenazah ke tanah perkuburan secara percuma. Ya, secara percuma daripada A sampai Z. Saksikan paparan segmen Cari Pahala Buletin TV9 minggu ini. Kesedaran itu timbul dalam kalangan ahli pertubuhan kebajikan amal jalanan PKAJ tak kala sering mendengar keluh kesah kelompok kurang berkemampuan dalam menguruskan jenazah keluarga yang menjadi mangsa COVID-19. Posting tu sebenarnya banyak kan, daripada PPE, kain kapan, peralatan untuk urusan jenazah, minyak kami, tol kami. Dan alhamdulillah lah, sukarelawan kami ini sebenarnya tak dibayar gaji apa-apa pun. Maknanya siapa yang datang ikut kami ini adalah dengan hati ikhlas, percuma sebenarnya. Itu dah